soalan saya kepada Syekh Dr. Jahid Siddiq ialah apakah hukum mempelajari tasawuf dan beramal dengannya? Kerana ada di luar sana yang menyatakan bahawa kalau saya dah semayang 5 waktu sehari semalam, kita dah buat puasa, rukun Islam semua dah settle, tak perlu lagi dah nak cari lain dah. Itu saja sudah cukup. Adakah benar begitu? Jadi minta Syekh Dr. Jahid untuk menjawab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Apakah hukum mempelajari tasawuf dan tarekat? Bila kita dengar keterangan yang diberikan oleh Maulana tadi, dengan sendirinya kita dapat tahu bahawa mempelajari ilmu tasawuf dan amalan tarekat adalah wajib. Kewajipan mempelajari kedua-dua ilmu ini dapat kita lihat dari banyak sudut. Sudut yang pertama, kalau asas agama Islam itu 3, Islam, iman dan ihsan, tanpa mempelajari tasawuf dan tarekat berarti kita meninggalkan ihsan. Asas agama Islam 3, kita pelajari 2. Jadi Islam sebenar ke atau Islam apa itu? 2/3 Islam. Jadi kalau kita tidak mahu menjadi manusia yang memakai 2/3 Islam, maka wajiblah kita pelajari ilmu tasawuf dan amalannya tarekat supaya kita benar-benar menjadi mukminan haqqan. Ini dari sudut itu ya. Dari sudut iman. Dari sudut iman. Selalu kita dengar orang-orang alim kuatkan iman, teguhkan iman, perkasakan iman. Tapi soalan yang penting bagi yang mendengar, macam mana kita nak meningkatkan iman, meneguhkan iman, mengukuhkan iman? Jawapannya ada dalam Quran, ada dalam hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbitullahu alladhina amanu biqauli tsabit fil hayatid dunya fil akhirah. Ayat 27 surah Ibrahim. Allah meneguhkan kehidupan orang-orang yang beriman zahir dan batin mereka dunia dan di akhirat biqauli tsabit dengan la ilaha illallah. Adakah cukup dengan mengucap la ilaha illallah ketika kita semayang dalam tahiyat boleh mengukuhkan iman kita? Rasulullah menjelaskan macam mana la ilaha illallah itu dapat meneguhkan iman kita. Dalam sebuah hadis, Rasulullah ketika dikerumuni oleh sahabat yang ramai, tiba-tiba bersabda, Jaddidu imanakum, jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah. Perkasakanlah, baharuilah semangat iman kamu. Perteguhkanlah iman kamu. Lalu sahabat yang terperanjat bertanya, bagaimana ya Rasulullah nak meneguhkan iman kita, membarui semangat iman kita ini ya Rasulullah? Rasulullah bersabda, Iksiru biqauli la ilaha illallah. Banyak-banyakkanlah sebutan la ilaha illallah. Siapakah di antara orang-orang Islam ini yang banyak menyebut la ilaha illallah? Jawabannya ialah mereka yang belajar tarekat. Jadi dari sudut iman, untuk meneguhkan iman, menguatkan iman, jalannya mesti belajar tasawuf
Bila belajar tasawuf, mesti belajar tarekat supaya banyak zikir. Dalam hadis yang lain ada juga yang menunjukkan kewajiban kita bertarekat. Pada satu ketika, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dia dapati Rasulullah tidak disibukkan oleh sahabat. Lalu Sayyidina Ali mendekati Rasulullah, minta Rasulullah ajarkan amalan. Sayyidina Ali menyebut, "Ya Rasulullah, dullani ala aqrabit turuqi ila Allah wa ashali ala al-ibad wa afdaliha inda Allah." Maka Rasulullah menjawab, "Ya Ali, alaika bi mudawamati dzikrillah sirron wa jahron." Ya Rasulullah, ajarkanlah kepada aku satu tarekat. Ini Rasulullah. Sayyidina Ali pun dah sebut tarekat. Mana tarekat tak ada zaman tu. Sayyidina Ali dah guna istilah tarekat. Ya Rasulullah, dullani ala aqrabut turuq. Siapa belajar bahasa Arab tahulah turuq itu daripada tarekah. Ya Rasulullah, ajarkanlah kepada aku satu tarekat dari berbagai tarekat yang mempunyai 3 ciri. Pertama, bila diamal sangat dekat untuk sampai kepada Allah. Sampai kepada Allah ni sampai ketika ihsan. Seperti yang disebut oleh Rasulullah, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Yang kedua, paling mudah diamal oleh hamba-hamba. Yang ketiga, paling afdal di sisi Allah. Maka Rasulullah jawab, "Wahai Ali, kalau engkau mau tarekat yang kau maksudkan, wajiblah di atasmu sentiasa berzikrullah, sama ada secara sir maupun jihar." Memang dalam Quran pun ada Allah perintah kita zikir dalam sir, ada perintah zikir jihar. Dan Rasulullah sendiri pun sebut tadi. Jadi Rasulullah SAW dalam hadis ini menegaskan sentiasa zikir dalam secara sir maupun jihar. Itulah amalan yang yang cepat menyampaikan seorang kepada Allah dan keredaannya, sampai kepada hakikat dan makrifah yang sebenar. Jadi kalau kita mau seperti yang dimaukan oleh Sayyidina Ali, wajiblah kita belajar tasawuf dan tarekat. Tidak ada jalan lain. Maka Sayyidina Ali pun seperti kita lah dalam satu sudut ni. Sayyidina Ali ingin mendapat kepastian dari Rasulullah. Lalu Sayyidina Ali bercakap, "Ya Rasulullah, wan nasu dzakirun, fakhassani bi syai'in." Ya Rasulullah, orang ramai dah berzikir dah. Yang aku maksudkan, engkau ajarlah aku amalan yang khusus untuk aku. Tak salah dalam cerita, dalam hadis yang panjang itu, hadis musalsal, Rasulullah ceritakan pengalaman Nabi Musa AS. "Wahai Ali, apa yang kau rasa sekarang ini sudah dirasai, dilalui oleh Nabi Musa. Ketika Nabi Musa minta amalan kepada Allah sebagai sifatnya sebagai Nabi dan Rasul, maka Allah perintah kepada Nabi Musa, ya Musa, sebutlah la ilaha illallah. Nabi Musa berkata, ya Allah, la ilaha illallah sudah disebut oleh para hamba-Mu.
engkau kurniakan kepada aku satu amalan yang khusus. Maka Allah berfirman, ini dalam hadis qudsi, wahai Musa, sekiranya engkau letakkan la ilaha illallah di sebelah dacit, bumi dengan segala isinya, langit dengan segala isinya, dan apa saja yang ada di antara langit dan bumi di sebelah dacit yang lain, nescaya engkau dapati la ilaha illallah lebih berat. Barulah Nabi Musa akur beramal dengan la ilaha illallah. Itulah yang ditegaskan oleh Rasulullah dalam sabdanya, afdalu ma qultuhu wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Jadi hadis musalsal yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali tadi menunjukkan belajar tasawuf dan tarekat itu wajib. Ini dari satu sudut yang lainnya. Sudut yang ketiga bolehlah kita, sudut yang kedua ni untuk meningkatkan, menguatkan iman. Kemudian dari sudut yang lain. Sudut yang lain ialah berbagai penyakit, sifat-sifat madmumah dalam hati kita dan keperluan kita menanamkan sifat-sifat mahmudah. Ramai orang-orang Islam yang belajar tasawuf menyangka dengan hanya mempelajari kitab-kitab tasawuf, khususnya sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat madmumah, sifat madmumah ini akan hilang, sifat mahmudah akan tertanam. Bukan begitu. Kalau tidak bertarekat, mana boleh sifat-sifat yang tercela ini hilang, sifat-sifat yang terpuji tertanam. Kalau tidak bertarekat. Sebab itulah Syekh Jarjani atau Jirjani dalam kitabnya At-Ta'rifat, dia mendefinisikan tarekat dengan katanya, At-tariqatu hiya sirah mukhtasah, as-sirah mukhtasah lis-salikina ila Allah min qat'il manazil wa tarakki fil maqamat. Maksudnya, tarekat itu ialah perjalanan mujahadah yang khusus yang dilakukan oleh golongan salik yang mesti melalui berbagai destinasi. Destinasi nafsu, destinasi syaitan, destinasi akal, hati, roh dan sir. Sehingga akhwal qalbiyah, keadaan-keadaan hati yang mati, hati yang keras, hati yang buta boleh berubah. Hati yang mati jadi hidup dan sebagainya. Wa taraqi fil maqamat, makom-makom hati juga meningkat. Makna makom-makom hati ini sifat-sifat hati yang baik. Seperti taubat, sabar, syukur, khauf, roja, zuhud, tawakal, redha dan makhabbah tertanam dalam hati. Jadi dilihat dari peranan tasawuf dan tarekat itu dapat menjadikan hati itu hidup, sehat, jauh daripada penyakit hati, sifat-sifat madmumah, ditanamkan dalam hati sifat-sifat mahmudah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua sesi tarekat mengajar jemaah bahawa peranan zikir dalam tarekat itu ialah membersihkan sifat-sifat madmumah, menanamkan sifat-sifat mahmudah. Ayat 205 surah
Al-A'raf. Jadi dalil yang sangat terang. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil hudui wal asal wa la takum minal ghafilin. Ya Muhammad, engkau ingat dan sebutlah nama Tuhanmu Allah di dalam hatimu. Dalam keadaan hatimu tadarruk kepada Allah, takut kepada Allah tanpa ada suara sepanjang masa siang dan malam. Ya Muhammad, jangan sekali-kali engkau berhati ghaflah. Syekh Fakhrul Razi dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Kabir atau Fathul Ghaib, dia menjelaskan bahawa asal ayat ini diturunkan ditujukan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wajib melakukan zikir seperti yang diperintah. Tetapi lafaz ayat ini menunjukkan bahawa umatnya juga diwajibkan melakukan zikir seperti yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Ini bukan kata saya, tuan-tuan. Kata Syekh Fakhrul Razi. Jadi, kalau Nabi pun nak hilangkan ghaflah, terus berzikir, kita ni boleh percuma ke? Belajar bab-bab sifat madmumah boleh hilang ke? Wajib, Nabi diwajibkan. Sebab itulah Rasulullah bersabda, Inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi. Kedua mataku menidurkan aku, tapi hatiku tak tidur. Maksud hati Nabi tak tidur, Nabi 24 jam hatinya otomatik Allah, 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 Allah. Jadi, dipandang dari sudut ini, usaha kita membuangkan sifat yang tercela, menanamkan sifat yang terpuji, yang diistilahkan tahalli dan tahalli, tidak akan dapat tercapai kalau tidak berzikir. Maka wajiblah kita belajar tasawuf dan tarekat. Setengah ulama tasawuf memberi dalil kehebatan zikir ini, kesan zikir ini. Antaranya ialah firman Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zauqa. Ayat ini diturunkan oleh Allah berkaitan dengan kebenaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad akan menghapuskan berbagai kejahatan kebatilan di zaman jahiliyah. Tapi ayat ini juga digunakan oleh orang-orang sufi sebagai dalil secara isyari. Kalau dah Allah itu memenuhi ruang hati, maka apa saja yang Allah tak redai akan dinyahkan oleh Allah daripada ruang hati. Berbagai sifat mahmudah akan keluar dari hati, Allah akan tanamkan sifat mahmudah. Inilah kehebatan zikir dalam tarekat. Jadi kalau gitu, dipandang dari sudut ini, tentulah belajar tarekat itu wajib. Kalau ada soalan, seperti tadi yang sudah diterangkan oleh Maulana, kalau aku tak bertarekat, kalau seseorang manusia itu, seorang beriman itu tak bertarekat, dia beribadat siang malam baca Quran, boleh tercapai, boleh tak tercapai? Boleh tak tercapai? Hapusnya sifat madmumah, tertanamnya sifat-sifat mahmudah. Ini jawabannya sudah ada dalam kitab. Banyak kitab menjawab. Jawabannya, boleh tercapai. Akan tetapi nadir. Wan nadir kal adam. Boleh tercapai dengan amalan biasa. Tapi sangat jarang. Disebut dalam bahasa Arabnya nadir. Biasanya bila disebut nadir itu diikuti wan nadir kal adam. Nadir itu seperti tak ada. Saya nak bagi tahulah.
tentang nadir ini. Bulan Januari, awal Januari tahun 2008. Pagi-pagi pukul 3 saya sampai kota Damsyik. Malam itu salji turun. Besok pagi penuh salji atas kereta, atas jalan. Saya tanya pemandu pelancong, macam ini ke Syria? Selalu ke macam ini? Dia kata, nadir. Inilah, saya hidup puluh tahun, ya turun salji di bandar di kota Damsyik, inilah kali pertama. Nadir. Lalu saya sambung, wan nadir kal adam. Betul. Jadi kalau kita tak bertarekat, kita boleh membuangkan uyub al-qalbiyah. Boleh, tapi jarang. Dalam kitab juga diterangkan, seperti jarangnya orang yang jadi jutawan karena terpijak harta karun. Kalau tuan-tuan ingin dapat hilangnya ujubul qalbi macam itu, mungkin sampai mati tak dapat. Jadi banyak sudut-sudut yang kita boleh lihat. Kewajiban kita belajar ilmu tasawuf, ilmu tarekat. Dilihat dari sudut apa yang dibincang dalam tasawuf dan tarekat itu pun wajib. Ya. Katalah dari sudut ilmu. Sudut ilmu ni Rasulullah kata al-ilmu ilmani, saya tadi dah sebutkan. Ilmu dalam hati, ilmu pada akal. Ilmu dalam hati, ilmu pada akal ni kita boleh usaha. Tapi ilmu dalam hati ini secara wahbi, cara lempahan terus. Ilmu dalam hati inilah yang disebut dalam surah Takasur, ilmu yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin latarawunnal jahim. Wahai golongan manusia yang gilakan dunia, asyik mengumpul harta kekayaan dunia, lupakan akhirat. Kalau sekiranya kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, tentulah berubah. Ini ilmu dalam hati, ilmu yakin. Itulah juga yang disebut makrifah. Berbeza dengan ilmu pada akal. Ya. Akal ni, keupayaannya apa dia? Ulama tasawuf kata, al-aklu lil ma'kulat. Akal itu keupayaannya boleh menerima yang masuk akal. Tak masuk akal, tak boleh terima. Contohnya, cerita Nabi Isra' Mi'raj. Ghairul ma'kul. Dan banyak dalam agama ni, yang macam tak boleh diterima oleh akal. Ya? Sedekah. Kalau kita sedekah, wang kita berganda-ganda. Macam mana? Yang kita tengok, bila sedekah, hilang. Tapi Allah janjikan berganda-ganda. Tapi hati lain. Al-qalbu lil mafhumat. Hati itu keupayanya boleh memahami. Yang akal tak boleh faham, serah pada hati. Kalau hati dah mati, gelap, macam mana nak faham? Macam mana nak guna? Sebab itulah tadi saya bacakan ayat 122 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Kaman mathaluhu fid dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati itu lalu kami hidupkan, setelah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Hidupnya hati dengan zikrullah. Bila hati itu dihidupkan dengan zikrullah, maka barulah hati itu mampu digunakan untuk memahami yang akal tak faham. Menurut Ibnu Atillah,
Hati yang dihidupkan dengan zikir oleh Allah diberi cahaya. Cahaya ini ada 3 jenis cahaya. Pertama, nur yaqadah. Hati jadi hidup. Ibnu Athilah kata, Aurada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Dengan nur yang pertama ni, hati hidup, hati sedar. Hati mampu menerima lempahan-lempahan hidayat daripada Allah. Nur yang kedua disebut sebagai nur khudur. Bila sampai kepada nur khudur ni tuan-tuan, Ibnu Athilah menyebutkan, Aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriruka min rikal asar. Allah lemparkan dalam ruang hati anda nur khudur. Dengan nur tersebut dapat menyelamatkan hati anda daripada pengaruh makhluk. Hati kita sudah selamat daripada pengaruh oleh apa juga makhluk. Dan makhluk yang paling jahat, yang mudah menawan hati kita ialah nafsu kita. Ketika itu selamat kita daripada dipengaruhi oleh nafsu. Wa yukharriruka min rikil asar. Akhirnya hati kita merdeka, hanya menjadi hamba Allah. Kalau tak zikir boleh ke? Kemudian yang ketiga, kata Ibn Athilah, nur yang ketiga ialah nur wisal. Aurada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Nah, inilah nur yang kata Ibn Athilah mengeluarkan hati orang yang dapat nur wisal ini daripada penjara wujud diri. Apa makna penjara wujud diri? Selagi kita ada, selagi kita merasa diri kita ada, Allah tak ada. Allah gaib, Allah hilang. Selagi kita ada tenaga kekuatan, maka kitalah kuat. Allah tak kuat. Sifat ma'ani yang 7, qudrat, iradat, ilmu, khayat, sama, basar, kalam. Bila Allah sampaikan nur wisal, maka sifat ma'ani yang 7, qudrat, iradat, ilmu, khayat, sama, basar, kalam ini meningkatlah kepada sifat maknawiyah. Hakikat sifat maknawiyah. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu hayyan, kaunuhu aliman, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakaliman. Hilang. Ketika itu hilang semua. Fana semua sifat kita. Kita disampaikan oleh Allah pada hakikat. Hakikat sifat-sifatnya yang sebenar. Jadi inilah peranan ilmu tasawuf dan tarekat. Di sinilah kita nampak ini diulas oleh Tok Pulau Manis dalam kitabnya terjemahan dan huraian hikam Ibnu Athilah, Tok Pulau Manis. Tinggal 1 minit. Tak boleh. Daripada sini tuan-tuan, terbagilah golongan awam, iaitu mukmin yang hatinya ghaflah. Salik, mukmin yang hatinya yaqadah. Khawas, mukmin yang hatinya hudur ma'allah. Khawasul khawas. Mukmin yang sudah dikurniakan oleh Allah nur al-wisal, diletakkan oleh Allah dalam keadaan apa? Baqa' billah. Ya sudah, masa dah habis dekat ini saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita dapat kesimpulan daripada soalan ketiga tadi, hukum mempelajari ilmu tasawuf ialah wajib. Kerana apa? Untuk membuang sifat-sifat mazmumah dan mengisi sifat-sifat mahmudah. Sebab itu antara tujuan Nabi SAW diutuskan, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq.